Okay, hai. Tips satu minit hari ni. Okay, hari ni. Hari ni kes sama lagi. Honda. Tapi kali ni Honda. Honda ni rare. Rare sikit. Nampak tak? Honda apa ni? Saya nak sebut pun tak pandai. Honda Elysion. Ni Honda Elysion ni datang. Abang ni memang best. Memang gentle datang dari Penang. Dia nak kami restore barang bawah. Nak kereta dia macam baru. Sebab kereta dah habis hutang. So, dia nak restore balik macam baru. Lepas tu, dia nak restore balik power dia. So, dia nak kami cuci katalit. So, di sini saya nak buat satu video. Inilah katalit Honda Elysion ni. Tak silap saya, Honda ni guna enjin K24. K24 eh? Tak silap saya lah. Dia guna K24 iVTEC kalau tak silap. Okay, so inilah bentuk katalit dia. Dia pakai satu katalit. Depan ada satu tabung. Kemudian belakang tu katalit. Okay. So, di sini saya nak tunjuk. Jom. Ini boleh tengok tak kat sini? Okay, ini gambar sebelum kita cuci. Ni jaring-jaring dia. Honda ni, model ni, dia punya jaring lubang ni halus-halus. So, halus-halus ni, dia senang sumbat lah. So, kalau tak jaga, tak cuci, mileage dah tinggi, mileage dah 200-300 ribu tu, kalau dia kotor, dia sumbat, memang power boleh hilang, kuat makan minyak. Dan lagi satu, kalau nasib tak baik, check light boleh nyala. Check light ni. Check light auto sensor ni. Okay. So, di sini saya nak tunjuk. Ini yang belum cuci. So, di sini, jangan silap ah. Yang putih-putih ni, yang carbon, yang kotor tu. Bukan yang perang tu. Perang tu dia punya jaring je. Okay. So, ini lepas kita cuci, nampak tak? So, boleh nampak tak perbezaan dia? So, sebab tu saya cakap, pentingnya cuci katalit. So, siapa yang nak layan kereta dia standard tu, memang saya sarankan kalau mileage dah 200-300 ribu tu, tolonglah cuci katalit untuk kita dapatkan balik power engine dan juga yang paling penting minyak kita dapat jimat. So kalau kereta anda ada masalah power kurang, minyak kuat, anda boleh cuba cuci katalit dulu, boleh bawa kereta datang kat Fizi Motorsport Sunway Ipoh, kami cuba bantu anda. So dapat tip hari ini settle.